Hey yo, what up guys? Welcome back to another video. Untuk konten kali ni, saya nak main player yang first score dekat FIFA World Cup Qatar 2022. Siapa dia? Dia player daripada Ecuador. Sebab masa first match Ecuador versus Qatar, and player tu ialah E Valencia. Dia daripada Club Fenerbahce. Kad ni saya dapat dekat Player of the Month. Yang nak dapatkan dia kena pakai nominated contract. Dia bintang 3. 3 bintang je dia. Okay, kita tengok dekat sini. Dia punya tinggi 174, umur dia 33. Kita akan tengok statistik dia dulu. Dia kaki kanan. Okay, playing style dia goal poacher. Memang kita akan try dia sebagai CF. Okay, offensive awareness dia 77, agak kurang sikit. Lepas tu ball control dia 68, dribbling dia 74. Tak ada yang hijau-hijau eh dekat sini. Finishing dia pun 79. Heading, dia ada heading 84. Okay, lepas tu kita tengok speed dia 86. Speed dia okay, speed dengan acceleration dia okay. Kicking power dia 86. Wow, tinggi juga dia punya kicking power. Okay, jumping dia, dia ada heading dari jumping 90. Physical contact dia 80. Okay, weak foot accuracy dia medium. So, saya akan fokus dia guna kaki kanan dia sahaja. Kita tengok skill dia, ada sombrero, chop turn, heading, low range shooting. Okay, saya akan try low range shooting dia. Knuckle shot, acrobatic finishing, first time shot. Banyak juga skill dia. Sekali dengan super sub. Wah, ada super sub dia ni. Okay, saya akan try E Valencia ni dengan team saya. Saya pakai formation 4-3-2-1. Playing style quick counter. Kita terus try dekat division. Okay, kita terus try dia dekat division. Tapi itulah, division 1 ni nak review player payah. Gentle. Korang tengok video 9HL pun dia bagi tahu yang nak review player buat skill ke apa dekat division 1 ni susah sikit. Sebab player division 1 ni dia pandai kawal defend. Nak attack lagi lah, jangan cakap. Tapi tengoklah, harap-harap tak jumpa division 1 lah. Tapi dah, kalau dah division 1 ni confirm akan jumpa semua opponent division 1. Okay, kita lawan dengan Japan's Neyer. Okay, dia pakai Sommer 4-2-1-3. Depan dia Mbappe. Valencia saya tengah naik kat situ. Son main AMF. Alah, tak boleh pula. Siapa? Okay, kita bagi si, apa ni nama dia, Graf Ben je. Tukar jadi AMF. Alright, opponent 4-2-1-3. Vini, Mbappe, Rekalisa, Neymar. Maai, laju-laju semuanya. I'm fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Okay, kita start dengan Mbappe ke Barella. Ni Barella POTW rasanya dia pakai. Nice, cross bench. Okay, salah. Okay, listen. Okay, Valencia. Lah, kenapa tak ambil whistle? Silap. Silap Vinicius Junior pula. Silap apa benda saya defend tu. Ya Allah. Sorry gang, sorry gang, sorry gang. Silap. Ya, santai-santai. Minit 6 baru. Okay, nice. Barella. Ui, suami ni. Serius lah. Okay, defend. Mantap, Tami ni. Tutup. Sana, balik sana. Okay, Pau Torres. Sini. Kena tutup lagi Vinicius Junior. Alright, santai. Neymar. Woi, bahaya mat. Bahaya. Terus sini. Valencia. Okay, barilah. Speed. Santai. Sini. Okay, sini. Alah, Valencia offside tu. Okay. Nice whistle. Bagi sini. Melekat je kat player dia ni. Nice, Otamendi. Okay, bagi sana. Alright, tepi sini. Bawah. Okay. One night. Nice. Okay, sini. Barilah. Heading. Alah, saya nak heading. Nak heading si Valencia ni. Kenapa dia lari ke belakang? Awak tu goal poacher kot, Valencia. Tanduk, Muneh. Muneh kita, nice. Okay, masih dapat kat Neymar dia. Okay, Valencia. Standby, lari. Low range shooting. Kena tutup dengan Van Dijk pula, gang. Oh. Pergi sini. Bagi balik. Kau tengok, dia defend. Dia dah tahu dah saya nak passing mana. Aduh, Neymar dia. Nice, Torres. Okay, Valencia. Tunggu dia lari dulu. Okay, sini Valencia. Offside pula si Valencia saya. Bahaya main pass emo macam tu lah. Kalau korang terus nak pass ke CF, confirm offside. Sebab dia lari tak ingat dunia depan tu. Okay, sini. Aduh, Otavio. Alright, defense sini.
Nice, Munir. Tepi sini. Okay. Ah, nampak tak dia punya interception tu. Kita kena main sabar lagi. Kena main sabar lagi. Right, sini. Terus sana. Ref bench. Tuamini OP nya Tuamini. Semua passing saya dia tutup. Oh. Nice. Sana. Okay, terus. Valencia speed. Santai. Otavio bagi tepi sini. Valencia. Oh, dari depan. Okay. Stunning. Santai. Guendouzi. Aduh. Hai, 1-0 untuk first half. Ayah saya nak masuk ni. Okay, kan? Comeback Israel. Sini. Okay, santai. Laju betul lah dia tutup play saya. Okay, sure. Sini Barella. Okay, sini. Alright, lari depan. Okay, Guendouzi. Ah, assist pun assist lah. Offside juga. What? Aduh, depan sangat ground band saya lari. Okay, Otamendi. Sure. Depan sini. Neymar ada di mana-mana. Okay, defend. Nice, Witzel. Ya Allah, kakinya panjang. Sana. Terus sini. Guendouzi. Alright. Suami ni OP lah, saya nak pakai dia lah lepas ni. Okay. Nice. Okay, let's go. Santai. Masuk dalam. Okay. Mana Valencia saya? Valencia. Oi, tak dapat. Okay, defend. Valencia, gol dia. Gol yang sangat unexpected daripada Valencia. Oi, nice lah Valencia. Okay, comeback. Itu gol nasib. Memang gol luck tahun sekali je boleh gol macam tu, geng. Okay, santai. Kita kena menang ni. Gol dah lawa. Okay, Valencia. Alak passing pula. Oh, santai. Okay. Alright, Mbappe dia nak masuk. Tutup. Nice, Pau Torres. Jangan kata dia pula. Nasib baiklah offside. Vini memang ada kat depan je eh. Okay, kita kena menang. Dia dah tukar player, saya pun nak tukar player. Okay, Pickford. Kena menang juga ni, bagi tepi sini, nice. Apa saya bagi hujung tu? Nice. Tempat lagi dia passing. Nice lah Pickford. Sekarang ni korang sama macam saya tak? Kemana korang passing, dia jadi tempat lain tau. Kadang-kadang saya dah, apa ni, dah analog tu arah tempat lain dah. Dia pergi tempat lain juga passing. Tanduk. Dumfries. Nice, Valencia. Standby lari. Okay, speed Valencia, speed. Dia ada speed, dia ada physical contact. Tapi, lambat kalau body dengan best ni. Okay, relax. Mantap, Pau Torres. Low battery pula. Sini. Okay, cun, Otavio. Valencia. Low range shooting Valencia. Ya Allah, tak gol pula. Patut saya dribble depan sikit. Okay, minit 79. Tai, tanduk. Pau Torres. Okay. Masuk. Tun. Sini. Okay, Barella. Terus ke depan sini. Valencia. Santai Valencia. Okay. Nampak tu, saya nak pasti ke Valencia. Dia pergi ke Otavio. Valencia dah lari kot. Mental main e-football sekarang ni. Okay, nice. Valencia. On goal. Player ni memang luck ke apa, geng? Tengok,
dia pergi tutup Van Dijk tu. Van Dijk ketuk kepala dia. Van Dijk pula on goal. Tadi dah goal luck setahun. Ini goal on goal pula. Okay, okay, okay. Minit 89. Nampaknya saya menang free kat sini. Okay, sini. Alright, Valencia lari depan. Okay, Chun, kali ni kita bagi gol betul lah. Okay, Valencia. Valencia. Valencia, kejar dia. Nice. Valencia. Let's go. Dapat juga gol betul-betul. Player ni luck, geng. Memang luck. 3-1. Comeback daripada 1-0 tadi. Mantap lah. Memang gol apa pun saya tak tahu apa yang saya main hari ni. Tapi itulah, saya tak suka sangat dengan football sekarang. Analog tu macam problem tau. Dia tak detect sangat mana korang nak passing. Macam korang tengah bawa bola, nak passing ke atas tu, dia pergi tempat lain. Contoh korang, analog tu korang passing ke depan, kadang-kadang dia pergi ke atas. Macam tu lah. Itulah saya punya problem sekarang ni main e-football. Dia pun tak tahulah kenapa dia kena fix lagi dekat analog. Analog tu sahaja, yang lain semua okay. Okay, kita tengok goal dia. Yang ni Vinicius Junior. Yang ni memang saya silap lah. Memang saya silap. Sebab daripada Valencia tadi, saya terus passing. Terus kena dengan Vinicius Junior. Okay, ni gol daripada Valencia. Ni dia buat silap. Nampak dia punya physical contact tinggi. Tak tergolek. Kalau tergolek, sia-sia je jatuh. Bola keluar macam tu je. Ha, kena badan dia. Memang gol nasib tu. Okay, ini on goal. Kau nampak Valencia juga tutup dia. Tolak sikit je. Eh, game ni tak betul. Game ni dah rosak. Game ni dah rosak. Serius. Kau nampak dia tolak sikit je. Ha, terus masuk dalam si Van Dijk tu. Lepas tu dia clear ball, kena tiang, kena balik si Valencia tu. Okay, ni finally goal juga. Passing, goal. First time shot. Tapi itulah, kalau depan-depan tu tak goal, memang saya release. Saya release game ni. Saya tak release dia, saya release game ni. Uninstall terus. Okay guys, itu saja video saya untuk hari ni. Macam biasa, kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa dekat next video. Bye-bye.